Mari lihat dan dengar. Sulalatus Salatin Bab 4 Membuka Negeri Melaka. Pernah tak terfikir macam mana sebuah empayar agung boleh bermula daripada satu kejadian yang agak pelik melibatkan seekor pelanduk dan seekor anjing? Ha, dalam kupasan kali ini kita akan selami kisah asal usul Melaka. Okey, ayat ni inilah dia percikan api yang memulakan segalanya. Tapi kan apa sebenarnya maksud di sebalik kata-kata ni? Yalah bayangkan, seekor anjing buruan yang gagah tiba-tiba kalah dengan seekor haiwan kecil. Memang nampak pelik kan? Tapi peristiwa inilah yang menjadi benih kepada sebuah empayar yang besar. Bagi seorang raja yang baru saja kehilangan segalanya, ini bukan sekadar kejadian aneh. Ini ini adalah satu petanda. Jadi, jom kita patah balik sikit. Macam mana detik legenda ni boleh berlaku? Semuanya bermula dengan satu petanda yang akhirnya memberikan nama kepada sebuah pelabuhan terhebat dalam sejarah. Okey, watak utama kita, Raja Iskandar Shah. Dan baginda masa ni bukanlah tengah bersantai-santai dalam hutan tau. Keadaan baginda sebenarnya agak terdesak. Baginda baru je kehilangan kerajaan Singapura. Diserang oleh Majapahit. Jadi baginda betul-betul perlukan satu tempat baru untuk bina semula empire. Dan inilah dia, detik yang mengubah segalanya. Tiba-tiba salah seekor anjing buruan baginda ditendang oleh seekor pelanduk yang kecil je sampai jatuh anjing tu ke dalam sungai. Kalau fikir logik memang mustahil benda ni nak jadi. Macam mana yang lemah boleh kalahkan yang kuat? kena faham. Ini bukan sebarang haiwan tau. Ini pelanduk. Dalam cerita-cerita rakyat kita, pelanduk ni kan selalu digambarkan sebagai haiwan yang cerdik, licik dan berani. Jadi, bila pelanduk ni lawan balik anjing tu, ia bukan sekadar lawan biasa. Ia ada makna yang jauh lebih mendalam. Bagi orang lain, mungkin nampak pelik. Tapi bagi Raja Iskandar Shah, ini bukan kebetulan. Baginda nampak ini sebagai satu petanda. Fikirannya macam ni. Kalau haiwan dekat sini pun berani macam ni, bayangkanlah manusianya nanti. Baginda terus yakin yang tempat ni ada semangat juang yang luar biasa. Sangat-sangat sesuai untuk dijadikan tapak kerajaan baru. Jadi Baginda pun tanya, apa nama pokok yang aku tengah berehat ni? Orang pun jawab, pokok Melaka. Terus Baginda bertitah, kalau macam tu, negeri ini kita namakan Melaka. Dan macam tu je lah. Daripada keberanian seekor pelanduk, dan nama sebatang pokok, lahirlah nama sebuah empire. Okey, nama dah ada. Tapi nama saja tak cukup kan? Sekarang, jom kita tengok macam mana mereka mula membina kerajaan yang sebenar-benarnya. Raja Iskandar Shah sempat memerintah selama tiga tahun je sebelum mangkat. Walaupun singkat, asas yang baginda letakkan tu dah cukup kukuh. Sekarang, tugas untuk teruskan pembangunan ni jatuh kepada generasi seterusnya. Dan putera baginda, Raja Muda tak buang masa. Baginda terus susun struktur kerajaan. Mula-mula, lantik empat orang menteri sebagai penasihat. Lepas tu, wujudkan bentara untuk sampaikan arahan diraja. Dan akhir sekali, biduan dia kecil untuk berkhidmat terus kepada raja. Jadi, nampak tak? Baginda bukan sekadar memerintah, tapi tengah membina satu sistem, satu jentera pentadbiran yang lengkap. Struktur dah ada. Apa yang penting sekarang? mestilah kesinambungan. Jom kita tinjau sekejap salah silah diraja yang menjadi tulang belakang kepada permulaan Melaka ni. Okey, jadi kuasa tu diwariskan dengan baik dari satu generasi ke generasi seterusnya. Kita ada Raja Iskandar Shah, si pengasas. Lepas tu Raja Muda, si pembina. Diikuti oleh Raja Tengah sebagai pewaris. Tapi, zaman kegemilangan Melaka yang sebenar-benarnya bermula dengan pemerintah yang keempat. Dan pemerintah keempat ni, Raja Kecil Besar memang luar biasa. Baginda dikenali sebagai seorang yang sangat-sangat adil dan pemurah. Disebabkan pemerintahan Baginda yang hebat inilah, rakyat jadi setia, pedagang pun suka datang. Inilah dia pemulaan zaman keemasan untuk kerajaan Melaka yang masih muda ketika itu. Hasilnya, Melaka bukan lagi sekadar sebuah penempatan baru. Ia dah jadi sebuah bandar pelabuhan yang besar dan makmur. Pelabuhannya sibuk, duit pun mula masuk. Melaka sedang berkembang pesat. Tapi ada satu lagi perubahan besar yang bakal berlaku, sesuatu yang akan mengubah Melaka buat selamanya. Dan transformasi yang paling besar ni, ia tak datang dari perang atau dagang. Ia datang dari sebuah mimpi. Satu malam, raja kecil besar bermimpi. Dalam mimpinya, baginda bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri. Baginda diarahkan untuk mengucap dua kalimah syahadah, pengakuan iman dalam Islam. Ini, ini adalah detik yang akan mengubah seluruh sejarah rantau ini. Dan bukan itu saja. Dalam mimpi yang sama, baginda dikurniakan nama dan gelaran baru, Sultan Muhammad Shah. Fuh, ini satu anjakan yang sangat besar. Dari seorang raja Melayu, kini menjadi seorang Sultan Muslim. Bila baginda terjaga dari tidur, baginda sedar. Mimpi itu bukan sekadar mimpi. Perubahan pada diri baginda sangat nyata, sampaikan satu istana jadi keliru dan ada bukti fizikalnya sekali. Dikatakan, bila baginda bangun, badan baginda berbau wangi macam narawastu dan yang paling menakjubkan, baginda dapati diri baginda telah pun dihatankan secara ajaib. Ini adalah tanda yang jelas, satu permulaan baru bukan hanya untuk baginda tapi untuk seluruh kerajaannya. Jadi, perubahannya berlaku serta-merta sebelum mimpi Raja Kecil Besar, selepas mimpi Sultan Muhammad Shah. Nampak kan? gelaran raja tu terus digantikan dengan sultan. Ini bukan tukar nama biasa-biasa. Ini adalah perubahan teras, perubahan kepercayaan yang akan membentuk Melaka selepas ini. Bayangkanlah kekecohan dalam istana. Perubahan mendadak Sultan ni memang buat semua orang terkejut dan bingung. Sampai Permaisuri Baginda sendiri pun ragu-ragu. Tertanya-tanya, Raja ni kena rasuk syaitan ke? Atau dah jadi gila? Jadi persoalannya, macam mana satu mimpi boleh ubah takdir sebuah empire? Peristiwa luar biasa inilah yang meletakkan Melaka di atas landasan yang baru. Ia bukan setakat pengislaman seorang raja, ia mengasaskan Islam sebagai agama rasmi Kesultanan Melaka. Dan pengaruhnya, kita boleh nampak kesannya di seluruh rantau ini sampai beratus-ratus tahun kemudian. Fikirkanlah, sebuah legasi yang sangat besar yang lahir dari seekor pelanduk, sebatang pokok dan sebuah mimpi.